风大雨大，我独自开车。马来文是怎么表达呢？是 angin besar, hujan besar. Saya memandu kereta seorang diri 吗？angin 是风 ，besar 是大 ，angin besar 是风大的子语。hujan 是雨 ，besar 是大 ，hujan besar 雨大，这也是子语。然而，这对吗？风大，这是中文的字面意思，真正的意思是指风的速度很强很快。所以要说明风大，应该是 angin kencang，而不是 angin besar 或者 angin kuat。而雨大真正的意义是指雨量很大，所以应该用 hujan lebat，而不是 hujan besar 或者 hujan kuat。因此，风大雨大，我独自开车是 saya memandu kereta seorang diri dalam keadaan angin kencang dan hujan lebat，或者Dalam keadaan angin kencang dan hujan lebat, saya memandu kereta seorang diri.